Okey, Assalamualaikum dan Selamat sejahtera. Okey, so sekarang kita sambung tadi 21 sekosah. sekarang sekarang 2.2 iaitu perkembangan idea nasionalisme di barat sahaja kita nak fokus di barat. Okey. So, kita tak tengok barat. Okey, kat mana? Sebenarnya dekat barat uh, sebenarnya perkembangan nasionalisme yang kita akan tengok dalam 2.2 ini adalah di barat. Di Asia, dan uh, Asia Tenggara eh so 2.2 2.3 okey so kalau di barat kita akan tengok pada England Amerika dengan Perancis kalau dekat Asia nanti kita akan tengok India China uh, Empayar uh, Ottomania dan Jepun okey sementara Asia Tenggara tak termasuk Malaysia kerana kita akan tengok uh, bahagian yang kedua untuk bab ni Filipina Burma Vietnam Indonesia dengan Thailand so kita akan pergi kepada barat dulu Okey, so kita tengok apa isu yang berlaku di barat sehingga tercetusnya semangat nasionalisme. Okey, yang pertama penentangan terhadap pemerintahan beraja. Kenapa? Sebab kebanyakan pemerintahan beraja berkuasa mutlak sehingga menindas hak dan kebebasan rakyat. Okey, itu isu umum dia lah. Okey? so ada satu tokoh okey John Locke ni dia adalah merupakan ahli falsafah Inggeris dan idea dia sebenarnya telah memberi uh, telah tersebar dekat Eropah yang secara tak langsung memberi uh, memberi lah pergerakan nasionalisme di Eropah lah eh okey apakah idea-idea John Locke ni sebenarnya okey pertama dia menolak sistem beraja berkuasa mutlak eh menolak tak setuju dengan sistem beraja berkuasa mutlak. Okey. Dan dia mengatakan mempopularkan ataupun uh, menyebarluaskan tentang konsep sistem raja berperlembagaan. Sebab itu mempengaruhi kita eh, Malaysia. Pembentukan kerajaan sepatutnya uh, mendapat persetujuan daripada pemerintah dan rakyat. Okey. Tapi sebenarnya kan kalau nak ikutkanlah kan. Uh, kan saya saja nak tambah kan. Kalau kita ikut konsep perlembagaan ya, eh, pemerintah melibat pemerintah dengan rakyat ni sebenarnya um, dah wujud lagi semasa tamadun Islam iaitu masa konsep piaga Madinah kalau cek balik eh tingkatan satu cek balik piaga Madinah adalah dibuat perlembagaan dibuat adalah mendapat persetujuan antara pemerintah dan rakyat yang paling penting semua tertakluk daripada uh, satu sumber undang-undang saja iaitu Al-Quran dan sunnah ataupun al-Quran dan hadis. Ah. Ha. Okey. Tiba-tiba Inggeris Barat mempopularkan idea ni eh. Seolah-olah macam benda tu baru. Kan. sebenarnya benda tu dah lama. Okey. Tapi aa, sebenarnya dia menghapuskan sistem raja berkuasa mutlak tu sebenarnya. Kan. Okey, so kita akan tengok pada tiga negara tadi iaitu pertama kita akan tengok ke England eh dipanggil apa revolusi keagungan. Okey ataupun uh, glorious revolution okey pada tahun 1688 okey kenapa berlakunya revolusi keagungan ni iaitu okey uh, dia tak menentang uh, menentang sistem raja berkuasa mutlak sebenarnya menegakkan kedaulatan parlimen dan hak asasi rakyat okey so punca dia adalah berlaku masa Raja James ni gubal undang-undang tanpa eh tanpa melalui parlimen dah wujud parlimen tu tapi Raja James ni dia macam tak nak terima dengan uh, kuasa parlimen bermese tu eh. uh, macam kita sekarang ada eh penggubal kita parlimen so dia tak nak terima parlimen tu dia sendiri yang nak luluskan undang-undang sendiri tanpa melalui parlimen so ahli parlimen ni lah, okay? sebab dia memang menentang sistem pemerintahan raja berkuasa mutlak Okey. Akhirnya Raja James melarikan diri ke Perancis apabila mendapat uh, kurang mendapat uh, sokongan. Uh, dan peristiwa ini dipanggil sebagai peristiwa keagungan kerana peralihan ataupun pertukaran kuasa berlaku secara aman tanpa pertumpahan darah. Okey. Kesan dia, kesan tu adalah lepas perjuangan itu selepas perjuangan itu Dijalankan apakah memberi apakah efek kepada negara tersebut? Apa yang berlaku pada negara tersebut? Sama ada kesan dia positif ataupun negatif. So, kesan di kat sini adalah Positif eh. Konsep kedaulatan, konsep kedaulatan parlimen Fuku dan tambah baik dan mereka memperkenalkan sistem raja berperlembagaan menggantikan sistem raja berkuasa mutlaklah dan Bill of Rights digubal untuk memberi keutamaan kepada Parlimen untuk menggubal undang-undang. So kuasa menggubal undang-undang terjatuh kepada Parlimen bukan Raja. Bila sebut Parlimen, dia mengambil kira semua pandangan masyarakat sebelum menggubal undang-undang. Eh? Dia tidak merujuk pada seorang sesuatu pihak saja. Okey, tu revolusi England. Eh? Okey, yang ini kemudian kita beralih kepada Revolusi Amerika. Okey, uh, Revolusi Amerika adalah menentang orang Amerika, menentang penjajahan British. Empayar British ni besar, eh, paling besar dekat Eropah. Ha, Sehingga kan Britain menjajah uh, Amerika. Okey, Okay. So British mempunyai 13 buah tanah jajahan dekat Amerika. Pada masa ni belum lagi nama Amerika lah. Okay. Dia ada jajahan jajahan kecil. Ha, sikit kawasan dekat situ. So British tidak melindungi uh, hak penduduk dekat Amerika tu punca dia. Eh, menyebabkan penduduk Amerika marah. Okay. Macam ditindas lah. Macam kita dah ditindaskan sebab tu orang bangkit dan menentang British kerana diorang terbeban sebab British memperkenalkan banyak akta. Macam mana British memperkenalkan akta yang banyak kat kita, cukai. Semua contoh atas pelayaran, ada cukai, akta gula, ada cukai, atas stamp, ada cukai, akta, akta cukai, ada cukai. Okay. Jadi benda tu menyusahkan rakyat. lebih menyusahkan rakyat. Jadi benda tu, jadi penduduk menuntut hak. Okay. Hak sebagai penduduk mereka adalah empayar British. Okay. So pemimpin kat tanah jajahan iaitu uh, George Washington telah memulakan satu perang terhadap British dan memperjuangkan kemerdekaan Amerika. Uh, dia baru start nak menjuangkan kemerdekaan. Dia tak nak duduk bawah British lagi. Eh? Uh, pada masa tu kongres meluluskan pengisytaran kemerdekaan Amerika yang ditulis oleh Thomas uh, Jefferson. Okay, pada Julai 17, eh, sorry, 1776 sorry 191776. Okey itu telah menegaskan bahawa jika kerajaan tidak dapat menjamin hak kebebasan penduduk, penduduk boleh membentuk kerajaan baru. Ha, sebab tu peristiwa ni valid. Ha? sebab disebabkan ha, British tidak berjaya melindungi hak penduduk di Amerika, maka kerajaan itu membebaskan, dibebaskan. Eh, penduduk tu dibebaskan dan membentuk kerajaan baru. Dan revolusi Amerika ini berakhir pada 1783. Maksud kat sini adalah penduduk Amerika menentang penjajah dia. Siapa penjajah dia? British. Apa? Besar ya eh, kuasa British dulu. Oh, sekarang US lah. Ha, dulu British. Eh? Kalau tengok empire dia pun besar. Okay, so apakah kesan daripada perjuangan menentang British tadi? Eh? Ha, so British mengakui kemerdekaan Amerika. Aa, dan pada masa itu belum lagi lama mereka tetapi 13 bekas tanah jajahan British itu, digabungkan bergabung dan diberikan nama Amerika Syarikat nah, ha, baru nama Amerika Syarikat yang memperkenalkan sistem pemerintahan demokrasi bila kata sistem pemerintahan demokrasi maka perkataan demokrasi menunjukkan pilihan raya pemimpin dipilih melalui pilihan raya okay, itu kesan ya eh? Maksudnya berjaya lah penduduk Amerika mendapatkan kemerdekaan kan. Okey, yang ketiga, revolusi Perancis. Okey, berlaku pada 1789. Okey, apakah tujuan nasionalisme? Apakah tujuan gerakan penentangan itu berlaku? Ia memperjuangkan kebebasan dan persamaan. Persamaan hak taraf rakyat lah. Okey. Pada masa tu okay, Peristiwa berpunca Daripada Raja Louis Telah memerintah secara autokratik Atau autokratik um, Pemerintah berkuasa mutlak, Semua keputusan adalah berdasarkan Raja Louis Ataupun uh, Raja lah eh. So pada masa tu Berlakunya penindasan Dari golongan atasan kepada golongan bawahan Yang mana golongan atasan Ataupun bangsawan Diberikan pelbagai keistimewaan okay, Sehingga Aa, rakyat terpaksa membayar berbagai cukai. So, siapa yang tertindas? Rakyat. Siapa yang mendapat manfaat dia? Orang atasan. Okay, orang bawah tertindas, orang atas dapat manfaat. So, takdir. So, golongan-golongan orang bawah ni lah okay, bangun dan menentang institusi beraja dan birokrasi. Aa, birokrasi tu siapa? Aa, orang bangsawan lah, Eh? So, golongan revolusi ini adalah menyerang okay, penjara Bastille kemudian membebaskan tahanan politik dan menggulingkan raja louis apakah kesan dia daripada peristiwa serangan penentangan tersebut negara perancis muncul sebagai republik perancis apa maksud republik republik adalah pemerintahan tanpa raja maksudnya ketua tak ada raja ketua dia presiden je itulah So sistem pemerintahan beraja berakhir kesan daripada revolusi Perancis. Okey. So habis. Habis untuk revolusi dekat ataupun gerakan nasionalisme di barat.